Alright, mari sambung jalan-jalan. Dua KM is what aku lari dengan Syakir semalam. No, lari. Tapi Adam dia tak nak jogging. Kau sepelik kenapa perut dia makin besar. Tapi kena jalan about 26 minutes. Alah, cari sangat Google tu. Tengok tak user friendly. So, jangan kena langgar ke juga tepi ni. Tapi nanti kena diesel pula. Dia ada merah. Is it Ferrari? Tapi tak, dah habis. No, rosak. Rumah besar tapi foreign. Rumah macam kena typhoon. Besar gila. Mesti rumah zaman dulu. Kan? Ada orang nak tanya? Berapa bang? Besarnya. Should I get this one? Kan? Tak, tengok dia punya yard. Laman rumah dia. Besar gila. Boleh buat satu lagi rumah. Ke rumah. Nak terbakar ke? Macam something happened to the house. Bakar lah. Kena kayu tu. Bakar kan. Ada lah cerita. Mesti ada cerita. Satu sebelah tu nak rent. Tak nak tinggal tu. So dia tak nak. Macam. Get rid of this property. Pembangunan di Bandar Alostar. Nampak kecil je orang tu, macam Lego pekerja tu. Kecil. Rumah dekat Kedah dengan Perak murah lah. Oh. Ni tapi ni bandar. Memanglah bandar tapi still harga dia tak gila. Macam harga rumah kat sini. Rumah teres macam tu. Kat sini macam harga 200,000-300,000. Dekat sedang macam minimum setengah juta kot. Minimum ya. No wonder aku miskin. Kan? Duduk tempat yang berkos tinggi. Kedai bandel. Oh, funkinya kasutnya. Eh, tak ada baju. Beli baju. Ada. Eh, baju murah. Baju murah. Thank you.
Tengok kereta aku ingat bila lah nak settlekan jual kereta Sherry tu. Kan, tak ambil-ambil lagi geran. Hai. Pusat dialisis. Super Kids Trinity. Kenapa nama dia macam tu? National Kidney Foundation Malaysia. Macam kereta tak adalah banyak sangat walaupun ni bandar. Kau orang tak boleh kerja lagi? Tunggu lagi 15 minit. See what happens. Ni rumah besar lah rumah kat sini. Yang besar rumah kat sini. Kan? Kenapa dia suka letak cermin octagon tu dekat pintu? Untuk ward off evil spirit ke? Dia cuba dia ayuh. No. Letaklah. Why not? Kan selalu apa cik ni selalu letak ke benda tu? Tu cermin octagon tu dekat pintu. Tapi rumah mana ada. Apa kau tak buat Christmas? Tak cross lah. Bonsai. Tu benda tu. That octagon thing. Dia tu ni kan belah tu. Oh. Tu macam what of evil spirit, right? What of something like that. Kan? Ke what of unwanted guest. Tu macam like your ex. Tu mistaken Taoism punya practice. Taoism. If not mistaken lah. So? Letak je lah kat rumah. Tengok, tengok dia tak boleh nak detect aku punya jari. Tak ada. Dia dah boleh buat perangai. Dia paksa aku. Ni apa soccer? Apa nama benda ni? Tak tahu. Wah, saya tak pakai benda ni. Kenapa tak? Itu macam cermin. Kenapa rumah kau tak pakai? Taoism punya praktis, tapi tak sure. So dia Taoist? Mungkin. Bising lah. Ish, pucuk. Dah tak ada jalan. Macam mana ni? Macam mana ni? Perancangan bandar yang tidak berjaya. Oh, ni Adam nak pergi hari first tapi tutup. Dia nak jadi carnivore, true carnivore. Dia nak makan apa ni? Apa menangis? Something crying. Jalan. Ke jalan tapi rumput penuh. Oh. Something crying meat. Entah benda apa Adam.
Oh, pejabat NSTP, paper aku. Kecil ke? Sebenarnya dia ada pavement untuk pedestrian ya. Cuma dia tak meracun. Kau ingat dia macam hutan lah ini. Mungkin. Saya TV 3 ni. Saya TV 3 ni. Ah, benda ni. Sebab dia NSTP semua ada media prima. Ah, is that why? Tak ada siapa kena interview aku sekarang. I'm free now. Cafe. Eh, macam pernah tengok benda ni kat Instagram. Last Deli. Macam pernah nampak. Somebody eat here. Kan? Macam mall. Mana? Mana? Toys, but ada Toys R Us. So masuk mall untuk cari beer. Boleh, boleh, boleh. Ah, cepat, assignment baru. Buat apa ni? Dia ada huruf B. B. Bali. Tiba Bali. Tiba Bali. Tiba pomelo. Cepat, assignment. Sebab apa? You got the leaf, you got the flower, you got the fruit. Tak boleh hide kat, tak tahu lah. Siap ada terang lagi. Apa mana tu? Selalu kadang-kadang organ missing, right? Apa kena dah? Eh, tipu. Tak ada huruf B. Tak ada huruf B. No. B tu lain. Hombok. Keep on. Moving on. Ambil gambar. Bukan kita baru jumpa ke pokok ni? Tengah pusing. Bukan kita baru jumpa ke pokok ni? Tadi? Sebera Odolam. Pompong? Tuan. Nah. Balik. Oh. Dia macam jasmine. Yes. Pompong. No, because ada literature tulis bong-bong. Oh. So, aku tengok macam, oh. Tapi common name dia boleh panggil apa kan? Pong-pong. B dengan P kan interchangeably. Ya. Yeah. Kan? Macam Arabs dia gunakan apa ni? Bah. Ya. Yeah. Haha. Alah, ini shopping mall yang ada bawa aku datang hari first. Oh, apa sahaja. Cari apa ya? Wah, tu boleh makan ke? Entah. Boleh lah kot.
Mesti kau akan kecewa kalau masuk dalam ni. Sebab kata, kenapa kecil? Yalah sebab kau datang daripada KL kan? Compare lah. Kau jangan kau jangan compare lah dengan shopping mall kat sana. Tapi ada ni cikgu kan? Ada, ada, ada. Oh, nak beli baju. Adam bawa brought me here beli Inesha. Arifah, sekarang sampai lah. Sebab apa cari asam tak jumpa. Oh. Aku, muka aku dah biru. Macam mana? So, kena lah atas sini beli Inesha. So, tak pernah dah cantik balik lah. RM1.3 lagi. So? Eh, macam mana? Let lo yang hujan ni. Besar jugalah. Apa besar? Okay lah, dia ada GSC. Oh. I saw dia ada GSC dalam tu. Alamak, jangan. Baru nak ambil gambar tu. Elok-elok. Sebab tadi cuma cerah sikit. Boleh kalau kita cross ni? Maksudnya tak ada pedestrian je? Tak ada. Boleh tak. So, loncat je. Boleh je. Merah tu. Go. Eh. Ada lah zebra tapi dah tak nampak. Kalau ada kena lari sini kasi marah. Aku rasa suka marah, kau marah kot. Menara Al-Azhar mesti macam dah lama. Nak bet tak? Dah umur lebih 20 tahun. Which one? Ni. I think lebih 20 tahun. Mari ambil gambar. Dia tak boleh. Ha, boleh tu. Lock, unlock. Cloud. Tengok dah gila. AI dia ingat benda tu cloud. Tadi cuisine lah apalah. Lol. Oh, kita patut wifi dengan benda ni. Jom wifi. Guna embun. Tak apa-apa, baik main gambar kat sini. Lagi clear. Tu lah. Salah kan? Macam tu. Tak ada. Aircon. Aircon. Kan macam nak pergi situ pula kan. Dia dah bergembira kat sini. Kenapa suhu kat luar tak macam ni? Ni? I want suhu ni kat sini. Kan?
Tapi tak hujan lagi. Oh, tengok ada orang di atas. Ada lift. Tapi tak ada tinggi sangat. Dia tak suka bajet. Sebab tu dia buat pendek dan gemuk. Dia macam, this is only as tall as menara tower control dekat airport. Macam Melaka. Oh, kan? Melaka, tapi tak naik tu. Itu nama dia, Menara Rosa. Menara Rosa, tapi tak naik. Tengok je, macam tu. Dia menara cawang kat atas tu. Does it take into account, count apa ni, measuring the height including the transmitter tower? Macam tak aci lah. Sekejap, sekarang kau apa? 435. Kan kita patut minum matcha dulu. Kata kerja dia dah walk. Kan? Naik lagi. Tengok apa boleh menitik ni. Kan? Tu ada masuk? Sampai tak nak hujan. Tak, kan rasa kan? Dah nak walk. Itulah. I don't think ada tempat boleh teduh kalau kita jalan. Tak apa. Because the cloud is moving. Kalau dia move and it clears the heavy cloud, so then something akan ni lah. So okay, please. Yeay, dapat masuk. Kau nak masuk. Okay, matcha please. Matcha please. Sejuk. This is what Beijing feels like in spring. Kenapa tak ada orang? Oh, dia punya makan-makan kat bawah lah. Kau? Makan. Ha, semua bawah. Tilis kat bawah. So, bawah. Atas ada apa? Oh, dia tinggi. Okay. Macam mana kat bawah? So kita dalam, kat mana sekarang? Aman Central, turun bawah pergi ke food court. Sebab nak mengenai ada. Bukai tu. Pilih. Alah, tak sini ambil pilih kan banyak benda lain. Okay, decide. Squid boy tu apa? Tak pernah nampak kat sana. Dia makan sotong. Sotong goreng. Sotong tepung. Tak pernah nampak pun. Macam apa? Di sebelah. Lotus. Kenapa korang tahu? So? Nak try? Boleh. Halal tak ni? So, channel order? Apa benda? Nak order apa? Tak tahu? Giant Squid. Boleh? Ada ayam, boleh. Ada ayam. Dia ada ayam dengan tu. Apa beza crispy squid dengan giant squid?
Skrip tu kecil, jadi skrip tu yang besar. Dia satu ekor kot, macam tu ha. Kot. Dia akan gunting juga. Ha, dia akan. So yang giant squid tu tak crispy? Crispy juga. Crispy juga. Crispy juga. Ada saya? Oh, dia ada mushroom. Mushroom. Apa? Ambil mushroom dengan squidgy. Okay. Dia bento. No. This should be minum petang. Macam level pisang goreng. No. Kita tak makan pisang lah. Kita makan squid. Goreng. So nak ambil mana ni? Giant squid ke? Crispy squid ke? Ambil. Macam satu potong satu tak potong macam tu. Tapi tu dia potong nanti juga. Dia potong nanti tu yang bulat-bulat macam ni. Kau ambil je crispy squid dengan crispy mushroom. Senang. Ah, tolong dia. Dengan crispy mushroom. Ya. Apa yang boleh? Nasi goreng boleh kan? Sekejap. Scan. Fifteen four. Sini mana? Finish. Mana? Pasal. Ni apa? Kenapa ada banyak kena? Yucal. Alah. Tapi ini tak tahu. Kita patut cuba benda tak pernah cuba kan? Kenapa ada banyak benda tak pernah nampak? Ada kat sini. Sekejap nak duduk mana? Itulah, tengah sikit. Ada ke tempat duduk? Keluar dia, biasa? I'm fine, tempat duduk.
Ada tajuk duduk haram. Bawa kereta. Which we can try sampai orang kiss away. Okay. Pelik kan? Pokok tapi tak ada tempat duduk. That's weird. Kedua sini. Ada. Aku cuba ya. Hey. Guys, susah nak duduk bawah tangga lah, apa lah. Ya, tak mampu ya kan. Ya Allah, sampai nak melibatkan raja-raja pula dah. Tak boleh nak decide. Tak boleh nak decide kak. Tak sebab ni tak nak pilih mana. Tak, sebenarnya culprit ni di end tu. Masa memerintah kau culprit, masa dah minoriti pun kau tak culprit. Tak nak bagi. Sebab tu lah rakyat tak nak kau. Muhyiddin tak nak combine dengan Anwar, macam mana? Siapa yang tak nak? Anwar tak nak ke Muhyiddin tak nak? Dulu tak nak. Tapi Anwar dia tak kata Aini tak nak. Tak nak lah tu kiranya, senang cerita. Sekejap, kalau PN plus Sarawak Sabah tu tak cukup lagi ke? Aku rasa macam dah lebih. CBN ni tak mau dengan PH. Ada. Tak, BN ni dia nak dengan siapa sebenarnya? Tak nak apa-apa. Maju. Bodoh. Maju lah tu. Tapi yang tu okey. Jadi sebab Zaini. Zaini tak nak. Sebab dia tak boleh nak keluar batu semua. Macam dulu kalau ni dia boleh keluar batu. Okay. Sekarang tak boleh. So dia kena ikut presiden tu. Sebab tu orang cakap nak Zaini tu. Tukar presiden lah. Tukar presiden tu lah. Tak. Bukan DN tu kalah antara sebab engkau ke. Engkau tu dah lah ada apa ni, aktif court cases. Sibuk nak jadi presiden. Conflict of interest lah. Orang yang ada active court cases, dia tak boleh lead tau. It's as simple as that. Kau tak boleh lead sebab kau ada active court cases.
Sebab itu semua rasa dua. Dan buat join PM. Dia sebab Zain pun tak setuju. Sebab tak setuju? Sebab saya tak setuju. Tak habis lah ramen ni. Aduh. Adam katakan actually kan I should apa ni bertanding aja parlimen tu under PN sebab confirm menang. Sebab orang tak tengok calon pun, orang tengok the party sekarang. Yalah. Sedar pun lah. Ha? Sedar pun lah. Dia parlimen sedang down. Selangor kan tak down. Parlimen? Pucung. Pucung. Pucung? Pucung. Saya tahu DFP tu lah. Husband dia CEO IMI. Bau. Apa? Yang Jollibee tak? Jollibee? Tak tahu. I know apa dia. Dan husband dia kau tahu sebab dia kaya, itu je. Okay. Apa nama kedai ni lagi? Sweet boy. Cucu udang. Lan. Ya, ini mushroom. Ini crisp squid. Sekarang. Pangah. Oh, budak sekolah hatam tak di rumah. Chili powder is everywhere. Tengok apa tu nak sedut benda ni. Mengok. Kerja call me back ni mesti sebab dia pening. Sebab hari hari apa ni pass away. Orang memang dah tak cukup. Staff kurang. Lepas tu ada seorang nak pindah jabatan sebab bergaduh dengan KJ. Siapa? Nurul. Itu memang problematik. Yang aku minta mikroskop tu tunjuk tak nak tunjuk tu. Dan seorang dia problematik nak pindah jabatan, which is pindah lah. Makin tak cukup orang. Susah tau. Tak hire orang ke? No, dia bukan boleh hire macam dia kena dia kena ada warrant benda tu. Yeah. So just because one staff apa ni pass away doesn't mean that boleh replace tu sebab warrant dia tu ditukar jadi pension for the widow. So whenever government ambil a new worker, gaji dia tu is secure for life. Kalau dia macam mati tengah jalan, dia punya wife dapat dia punya pension. I have to give training kan kat semua orang. So I need to, tiba-tiba aku terjebak lah cerita ni kan. Dan suruh aku buat kerja lagi lah tu. Dia suruh balik lah. Dia tengah cari lah where are you. Ya, biasa lah kan. Aku pula bergembira kat sini. Bayangkan
dekat sana, I didn't get to jogging langsung. Kat sini, every day jogging. Ada satu hari, dua kali jogging. Punyalah gembira. But it's not for long. Siapa take over yang haji? Sekarang ni Haris Haris dengan Hilmi take over kerja dia. Dua orang lah. Sebab dia orang memang dah ada kerja. Yalah. Eh, penat tau nak kena take over kerja orang. Yalah. Dia punya part ladang kan dulu. So, susahlah. Mesti stress ni. Oh, ya. Ada apa dapat angina kali keempat? Assistant staff yang mati sebab cancer from our department within this 5 years yang dah mati 6 orang, Evan? 6. Sayang. Putuskan. Kenapa orang dapat cancer? Makan highly processed food. Like this. Deep fried. High sugar. Oh, tapi tak lah. Hours. Kau. Lepas tu lagi makan tu lagi tak berhenti. Oh shoot. Apa? Remember I told you Royal Society nak interview? Damn it. Sekarang ke? Sekejap, tak ingat lah. Lupa. Oh, dah seronok sangat lah. Mana lupa. Jap. Dah lah benda tu macam sejam. Oh no, 90 minit. Sejam tengah. Okay. Nah, take one more squid. Email. Nasib baik dia main je. Bila? Dia tak tulis waktu pula. Sekejap. Email. Malam ni ke? Eh. Hari ni lah. 23 November. Damn it. Pukul? Jap. Kenapa? Hal hari ni lah. Ya, aku nak perjalanan dari mana. Eh, aku tak prepare apa lah. Mana lah? Dia ada bagi question. So, want to prepare ahead of time. And I didn't prepare a thing. Damn it. Malam kot. Kejap. Alamak, 5:30 lah. I tak sempat nak balik lah. Sini tak sempat. I need to find. Alamak, dah lah. Lama 90 minit. Damn it, apa-apa.